baru masuk tuh pada Giant. Hai guys, assalamualaikum dan selamat tengah hari. Panas. Panasnya tidak boleh berbincang. Lagi, lihat. Nah, gitu. Ya, Pak. Baru satu aja kita punya view. Kasih view kita 5 orang. Aku semi pindah sini. Sini. Nampak view yang lawa. Super. Oke. Hai guys, assalamualaikum, selamat petang kali tengah hari. Nah, gitu. Ya, Pak. Sorry guys, lain tadi itu hilang-hilang. Panas kayak Les, smile. Nggak panas. Ini jangan di video yang panas. Assalamualaikum dan selamat tengah hari. Oke. Oke kak. Gue mau cari tempat supaya yang tidak panas. Hai semuanya, assalamualaikum dan selamat petang. Selamat tengah hari. Sheila mau share dengan orang tentang satu produk yang mana produk itu boleh memutihkan, mengglowingkan kulit lah, yaitu produk EM Beauty Chewable. Ini EM Beauty Chewable nih kelebihan dia boleh mencerahkan, mengglowingkan serta menghasilkan sel kulit baru. Dimana aja boleh menjadikan kulit glowing, and then dia boleh mengecutkan jerawat
lepas sudah boleh mengecilkan liang pori. Siapa-siapa yang liang pori itu buka tuh automatically dia akan mengecilkan liang pori. Siapa yang muka sensitif, apalagi automatically dia boleh hilang lah. Tapi kena konsisten lah makan vitamin Inbreachable nih. Everyday sebelum sarapan satu biji sebelum sarapan lah. Mau kenyam ya. Itulah kelebihan Inbreachable. Hai semuanya, siapa yang baru tengok Sheila punya live ni boleh like and share guys. Oke, kelebihan Inbreachable ni juga dia melancarkan sistem peredaran darah kita. Siapa-siapa yang macam ada skin berjerawat, berminyak, bolehlah memakan vitamin ini dengan makan sebiji setiap hari sebelum sarapan. Rasa dia sangat siok, sangat sedap, orange. And then dia punya satu tablet ni, satu botol dia ada 30 biji. Jibat untuk 1 month. Lepas tu dia punya bahan-bahan ada susu kambing, ada extra madu di mana dia ada vitamin A, B, and C, and then dia ada kolagen ikan salmon. Kolagen ikan salmon ni dia sangat bagus untuk skin kita lah, di mana dia boleh mengglowingkan. Lepas tu dia boleh pelihara kita punya skin daripada penuaan yang kedut. Hai guys, siapa yang baru join live Sheila tu boleh like and share guys. Sebotol ni tahan 1 bulan. Lepas tu dia ada 30 biji, 30 tablet. Lepas tu sehari kena konsisten, every month kena makan lah. Siapa berminat tu boleh WhatsApp Sheila lah di nombor 0109699464. Mana telepon Ismail, mana telepon satu? Boleh minta. Sekarang Sheila ada di Kokol Heaven. Kokol. Siapa berminat tu boleh PM Sheila lah di nombor 0109699464. Kalau mau kulit cerah, cantik, berseri-seri kan sekarang kan mau raya, kita kenalah cantik-cantik, comel-comel. WhatsApp Sheila aja di nombor 0109699464. Hai semuanya yang baru join live Sheila tu boleh like and share guys. Sini banyak orang. Sheila mau kasih tengok kamu view-nya ya.